Ya, tergamak kamu. Ah, lepas ni teman kasih teman kita nak main dengan Riz. Riz yang bau pecah kotak suara dia. Bau tanya Riz, akhir balik. Okay, Riz datang ni mula tak sekali. Dia buat apa? Bau lepas bau. Mungkin dia ada video call mungkin. Ataupun Riz datang KL. Jarang ni mau live awal-awal macam ni. Dia selalu pukul 3. Hai Faris. Boleh lah. Tak apalah. Pakcik memang nak bagi. Tadi pakcik buat giveaway. Memang pakcik nak bagilah. Apalah guna banyak-banyak sangat. Kan? Banyak-banyak sangat. Orang cakap apa? Diamond-diamond ni nak buat apa? Bukan boleh bawa mana pun. Bagi je lah. Kalau diorang tak nak, ada orang yang perempuan-perempuan yang datang. Dia tak ada ML. Tak pawe boleh juga. Kalau risk saya tu pakcik. Tak nak lah sebut lagi kisah lama. Dia jerantut. Sedih pula. Pakcik give starlight. Boleh. Kecil hati dah pakcik. Kecil hati. Dasar Faris telur. Faris ni memang telur eh. Ya yeah, dia. Oh sedap langgar ni. Weh sedap ni lah. Leslie, Laila, Angela, Alpha, Roger. Hai, memang sedap tu Laila dengan Leslie. Miao, mungkin kita akan ambil line side Miao. Apa ni nama? Tak nak lah. Tak nak. Tak nak lah nanti. Kenshin nanti dia merajuk 3 hari tak masuk live tengok. Pak ha. Betul. Eh, masuk sini sebab kita. Pak terpaksa bagi sesuatu cok. Terpaksa pak cik merayu-rayu cok. Masuklah ni si masuklah. Keluar. Rupanya pak cik merayu dengan orang lain. Bukan kan dia salah orang. Ambil kau. Dua marksman cok diorang ni. Sedap dua marksmannya. Sesedap pakcik. Ha? Kamu serius ah? Macam mana kamu tahu pakcik sedap? Cuba kamu bagi tahu. Bukan Nemo ke? Nemo. Kamu cuba nak mengalihkan nak mengalihkan fokus ya. Nemo cakap Riz, kau cakap-cakap lah nanti kantor kita duduk sekali. Kamu puji, dia kata nanti Riz kau ni lah puji-puji ya pakcik tu, tak nampak sangat. Miao boleh tambah pisau boleh tahan dah. Itu lah. Kucing berbisa ya Miao. Ni macam. Ya. Woi. Ada hati ni nak bantai kita punya Zuzik. Yeah. Nak bantai abang bulu punya. Yeah. Jangan masuk ke dalam cok. Woi. Di dalam tu. Pakcik sikit ni. Hello. Ayai. Pakcik of course lah. Dah naik atas balik. Air aje. Kita hai. Mio punya emblem semua dah map. Punya ke Mio? Tak ada. Baru tadi. Itulah lah Miao. Eh baru tadi. Miao memang itulah cuma. Baru petikan tadi. Miao ambil yang baru. Magic. Miao pakcik dah ada ulti Miao. Miao belum lagi tu. Tolong kat tu. Bantuan. Bantuan diberi. Jangan dihulu. Jangan kau. Baca sampai. Sup, kena stun dia. Kedi. Oh. Air datang. Ni Kristun, Miao skill dah. Dibas. Ah, dalam ni. Sedap lah Miao jerit. Sedap kan dia macam jerit kena. Jangan sebut ya Pakcik. Aikal jerit macam tu. Kita dah boleh ni lah. Mula kat operasi kita. Ya, kita boleh operasi pakcik 14, 15 tadi 12 dah. 11, 10. Tak apa boleh. Pun bagai. Mampus aku gali ni. Kenapa bulat tu? Okey pakcik dah ada ulti dah. Jangan minion itu minion duit. Sorry itu minion Kenshin jangan.
Jangan jangan miau, nanti melaju miau. Jangan. Melaju kesi sehari je. Mana sehari, berapa hari juga ada melaju. Pakcik, pakcik. Pakcik. Eh, dah balik miau. Apa dia? Pakcik, saya dah tak jatuh hati dengan Aris dah. Suka dengan Aris? Ah, suara dia sedap. Eh, suara dia sedap, Cok. Eh, kamu tak perasan, Riz. Pakcik tahu. Sebab suara kamu, beberapa hari lepas, pakcik, pakcik, pakcik sihat. Macam tu. Sekarang suara kamu dah matang, Cok. Serius lah. Ke sebab saya letak mic dekat dengan mulut. Tidak, Cok. Kalau main jauh sikit. Mantap, Cok. Hilang lah. Kepala lu hilang lah, Mas Angga. Ya miau. Ambil. Makan bau langgar. Oh, bau langgar. Apalah miau ni. Buatlah fleeting time, oi. Miau tengah all the way. Penat pakcik. Pakcik dah ada fleeting time. Nenek time semua ada. Fleeting time. Anytime. Anytime, Chong. Ha? No time. Ada Alfa Lata. Pusing-pusing sekejap situ. Betul, lagi-lagi macam pakcik Dia dah viral. Pakcik, itu AD bukan miau. Pasti salah orang. Terikut pula. Terikut. Eh, roger. Bantai anjing ni. Au, hilang. Eh, pakcik astapable lah. Itulah, Cok. Astapable. Mio pernah kan stopover? I'm more stopover. Susah lah jauh hit TikTok, Mio. Tenang je lah. Mio, pakcik dah nak ada ulti dah ni, Mio. Tak payah balik base, Mio. Nyawa kita pun tak habis. Laila, please. Eh, buat ni tak lepas pun. Please, Laila. Dia pakai buat pula. Laila, please. I like Laila. Pakcik nak Laila, okey. Relax, kau tahu nak ajar. Ni nak, tak nak. Okay, Mio gerak. Pakcik tak nak Mio gerak. Mio cari Laila juga, walaupun boleh langgar orang lain. Nampak? Aduh, cok balik, Mio. Mio inti, kan? Yo, I like. You like? Mio tak ada hati lah, boleh langgar. 20 saat. Tak apa, tak apa. Tu lawan hijau. Sebab rambatnya Miao punya ulti. Itulah Miao. Miao Angela tu Miao, jom. Roger pun tak apa. Pakcik nak siapa sekarang? Mana-mana je lah, tak kisah. On je. Atas tu. Lala, cantik. Baik. Dah. Ke base enemy. Satu lagi, satu lagi. Legendary. Ada KC ada bau-bau eh. Ya, dia bawa-bawa ni. Dia cucubaan ya, untuk KS kita eh. Tolonglah. Tengok pakcik cakap tolong. Dia kata tolonglah. Macam dia tak heran ya. Dia saja datang. Yang jom miau. Miau, kata tengah Roger miau, Roger. Kita tolong dia orang miau. Sian dia orang. Ni apa pula Zuzik seorang kat situ? Ah, tu ada lagi Laila ni, Miao. Ui, Laila tu padunya Laila. Situ. Bestnya. Bestnya dapat legendary. Salah lah. Dendut. Mak Zami. Pau. Pau. Gerak. Bubar. Ada yang jelas masuk. Ini garang sangat.
Masuk. Astaga. Yo. Oh, oi, pusing sekali pusing. Pati. Alah. Allah, Mio tak cakap eh. Pati dah terkeluar air tu. Oh, terkeluar air. Pak cik terpaksa ulti cok sebab Leslie dia jauh-jauh pula dia tembak ni pak cik. Pak cik. Betul Leslie. Ye. Yeah. Pak cik. Ye comel, kenapa tu ha comel? Ada api sikit tepi. Pak cik tak sikit tepi cok. Kenapa? Adakah anda sudah ready untuk dibantai sebab pak cik dah main tu? Ha? Ambil je lah Mio Roger tu Mio. Dapat. Allah, alamak. Kenapa? Aduh, dia, alamak. Dia lama. Tak apa. Cubaan lagi. Sakit syek badan. Ui, sedapnya. Sedap. Legendary lagi. 500 kali legendary. Sila band pak. Main selalu banyak legendary. Janganlah main pakcik. Apa dosa pakcik? Pau. Terlalu komen. Pau. Pak legendary. Legendary lagi. Balik. Bubah. Pak is slow kill. Apun kita balik. Itulah. Kita tak akan ambil Fahim punya hak ya. Fahim punya minion ambil lah. Masalahnya Fahim ambil hak kita pakcik. Betul. Dia cuba ada cubaan ya tadi. Tapi kita maafkan. Mana ni Miao? Diorang sorok Miao. Diorang takut kena tabrak. Dah macam biasa. Diorang tak keluarkan mat. Diorang mana Jok? Hilang Jok. Dalam mat tau kan. Miao cari. Aduh. Dalam. Oh, menggelabar dia Jok. Menggelabar. Ambil je lah. Tak dapat roji. Kita tolonglah ni jap. Tolong diorang. Bau nak tolong. Dalam tak nak keluar habis dah. Kalau nak main custom dengan pakcik, saya selalu kena long je. Kenapa? Bukan pakcik yang long Miao. Lihat Miao ni. Long kena long sebab kamu hebat. Miao belakang sikit Miao. Nanti dah Sofia naik. Buat hal lah Miao. Itulah Miao, buat hal lah Miao. Ah Miao, tolong casing tu. Nampak dia sama kan dia. Nampak. Legendary cok. Legendary 10 kali legendary cok. Makan tu. Nak balik ke cok? Boleh. Yelah. Ingat ada lagi ni, mana nak balik? Nyang pet ni. Nyang ni tadi. Pakcik dah ada dah ulti Mio. Best gila pakai fleeting time ni. Alif. Betul. Tapi kurang sakit sikit lah. Kurang sakit lah. Tapi walaupun tak sakit, tapi rasa sedap jugalah. Geli-geli je tu. Geli-gelai. Memanglah tak sakit. Iris ni nak yang sakit je. Baru lah sedap. Hei, Iris. Kenapa? Dia dah menunjukkan dia yang sebenar. Oh, kirim foto Awak mati tak? Tak tahu. Mia. Mana ada pakcik tu tak? Pakcik lah orang yang paling innocent sekali dalam dunia. Fahimlah pakcik orang paling innocent. Gila orang paling idol. Pakcik jom balik. Kelik pakcik, kelik. Sekejap. Bunuh satu minion ni sekejap. Kesian Pak Im. Kenapa pula kesian Pak Im? Gila paling innocent. Pakcik rasa dia macam dia air. Paling expert. Jadi dengan Fahim dah cuba betul konkur Nampaknya Riz pun dia telah diinvite dalam grup Betul, Riz mungkin ada grup dengan ni Kenshin Pakcik baru kena invite tadi. Setiap jadi admin ni. Jadi admin gila lah jadi admin. Pakcik. Lepas tu saya invite lah perukasa macam tu. Miao! Dapat buff.
tak ajak pun dapat bang. Eh ni pakcik tahan. Aduh. Itulah cok. Pakcik nampak ada ni ditembakkan dia tak kalah tergamak pakcik nak biar KC mati macam tu betul konyol. Nyau jom nyau. Ah. Saya nak jadi caster. Jadi lompat-lompat cok dia. Lompat-lompat cok. Boleh nak jadi apa? Caster. Of course. Ulang suara tak? Ulang suara. Ada ulang suara tak? Kalau tak ada ulang suara tak nak. Nak yang ulang suara punya. Ulang suara lah. Okay, tak boleh. Suara tim Merah sudah mengambil loss. Menara telah dijatuhkan ya. Alilah tak nyau lah. Kalau dia orang bahasa dengar tu mesti dia bangga. Papa bangga dia sama kamu. Anak Melayu terakhir. Ya, tahu kita satu pun tak jatuh cok. Gila lah. Tembai. Pau. Legendary lagi. Legendary untuk kali keberapa aku tak tahu dah. 254,672. Balik eh Miang? Jom. Nak juga ke? Perpau. Legendary lagi Miang. Ya Allah ya Tuhan. Untuk kali keberapa ribu ni legendary ni? Alamak. Nak balik? Okey jom lah. Balik. Miao. Balik. Ada dah jadi nau. Kira buat. Ganti helmet ni. Miao 22 cok dia punya ni cok. Dia punya assist dia. Gila. Miao laju sikit Miao. Terus sikit laju sikit. Wah, perpau. Au. Ya. Yo. Kita menang. Kita menang, yeah. Kita menang. Legendary, cok. Legendary. MVP. Terima kasih atas sokongan anda semua. Pakcik tak mati, cok. Yang penting tu, cok. 14-0-13, cok. Tak mati. Ha? Tadi Pak Min kira dah matilah, tapi sebab pakcik ambil damage dia, kira dia mati satu lah tadi. Saja. Tak adalah, Pak Min terbaik, cok. Fu 4-0-12 tu. Idola? Pak yang nombor 1 in the world. Ha? Iris, tak budi. Ni Kenshin, bawa lah kamu bagi dia skin hari ni, Kenshin. Bukan senang Iris nak puji tau. Ha. Betul. Saya hanya puji Pak Im dan Miao saja. Kenshin, orang dah puji dia pun dia macam jangan puji. Dia macam dah puji kan? Puji dah lagi macam tu. Kita nak main custom lah. Kita main custom.